Thailand sedang mempertimbangkan untuk menghantar pulang pengusaha kosmetik Muhammad Sajjad Kamarul Zaman atau lebih dikenali Nur Sajjad yang melarikan diri ke Thailand serta didakwa atas kesalahan imigresen. Timbalan Komander dan Jurucakap Biro Imigresen Thailand, Major General Achayong Kraitong berkata, Muhammad Sajjad ditahan kerana masuk secara haram ke negara berkenaan. Menurut Achayong, terlalu banyak prosedur yang perlu diikuti untuk menghantar pulang Muhammad Sajjad termasuk dalam aspek undang-undang imigresen, namun ia masih boleh dipertimbangkan. Bagaimanapun, difahamkan pihak berkuasa Thailand masih belum menerima sebarang permohonan daripada pihak berkuasa Malaysia mengenai perkara ini. Muhammad Sajjad sebelum ini ditahan pegawai imigresen Thailand pada 8 September kerana memiliki pasport tidak sah dan dibebaskan dengan ikat jamin pada 10 September. Pada Selasa, Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman, Datuk Suri Abdul Jalil Hassan berkata, polis sedang berusaha bersama Kementerian Luar dan Pejabat Peguam Negara untuk proses mengekstradisi ahli perniagaan kosmetik itu ke Malaysia. Muhammad Sajjad diburu pihak berkuasa Malaysia selepas gagal hadir pada sebutan semula pertuduhan berpakaian menyerupai wanita di Mahkamah Tinggi Syariah Shah Alam, Selangor.